dia bercakap lebih lanjut tentang uh, kita sedang melalui proses fasa kedua bagi mm -hmm. program imunisasi Covid-19 kebangsaan untuk yeah. warga emas dan juga mereka yang dikategorikan sebagai berisiko. golongan rentan ya. Mm. Mm Heeh. -hmm. Okey, jadi uh, ada banyak informasi dan juga input yang kita terima saban hari. Yeah. Bah, setiap saat setiap minit ada je berita yang kita terima. Cuma kita perlu tahu dan kita kena pastikan sama ada berita yang kita terima itu sahih ataupun tidak. Mhm. Mm Okey, jadi cara penerimaan tu perlu dengan ilmu yang tinggi. juga mana ia bila tak bila anda tak pasti tolong tolong kita tolong sangat mohon jangan kongsi informasi yeah, tersebut. Ya, Jadi itulah kita nak bawakan pada waktu ini juga berkaitan dengan vaksinasi, tapi ini berkaitan dengan um, keberkesanan vaksinasi untuk warga emas. Betul. Dan untuk bercakap lebih lanjut kita terus saja bersama memperkenalkan tetamu kita iaitu Dr Amirul Amza yang juga merupakan eksekutif perancangan strategik campaign vaksinasi uh, Medical Mythbusters Malaysia M3. Assalamualaikum saya Bagi Doktor. Waalaikumsalam. Okey, terima kasih. Kata. Uh, inilah dia sebab uh, kalau diceritakan tadi sebenarnya kenapa warga emas dan juga golongan rentan ataupun golongan berisiko ini didahulukan dalam program imunisasi kerana adalah untuk memberikan mereka perlindungan terlebih dahulu dan mereka adalah yang paling terkesan kalau sekiranya COVID-19 hinggap di tubuh badan masing-masing. Cuma dalam membentuk kesedaran kepada golongan yang sudah pun berpenyakit ataupun mempunyai penyakit dan uh, imun yang sudah pun rendah ini, Bagaimana kita nak meyakinkan bahawasanya vaksin ini selamat untuk tubuh badan dan tidak akan mendatangkan kesan-kesan yang membawa mudarat yang lebih daripada apa yang dijangkakan? Baik. Okey. Uh, dalam kita melawan epidemik uh, ataupun pandemik uh, COVID-19 ini, kita bukan sahaja melawan wabak ini sendiri tapi kita juga melawan infodemik iaitu kebanjiran maklumat terutama sekali di media-media lah. Bukan sahaja di Facebook, bukan sahaja di Instagram ataupun Twitter tetapi uh, platform WhatsApp juga telah digunakan sebagai satu tempat penyebaran maklumat-maklumat yang tidak benar. Hmm. Yang mana kita lihat kesan kepada penyebaran maklumat ini, orang-orang yang berusia di negara kita pada asalnya mereka telah mendaftar untuk vaksinasi tetapi lepas mendengar berita-berita yang palsu, mereka telah uh, tidak datang hadir untuk uh, temu janji vaksinasi mereka. Hmm. Apa yang perlu kita lakukan adalah kita kena pastikan mereka dapat maklumat yang betul. Ya. Bagaimana kita nak dapatkan maklumat yang betul, kita kena beri mereka maklumat uh, terutama daripada orang-orang yang berada berdekatan dengan mereka. So siapa hmm. yang kena main peranan adalah anak-anak lah. Hmm. So anak-anaknya uh, ataupun orang-orang yang berada berdekatan dengan orang tua dekat rumah kita lah. Hmm. Kita kena cakap dekat mereka, mereka tergolong dalam ...dalam kalangan orang yang uh, berisiko tinggi untuk uh, mengalami kematian... ...dan komplikasi kalau katakan, uh, katakan kena COVID-19 ini. Mm -hmm. Di US, data menunjukkan bahawa kematian apabila meri, uh, dijangkiti covid ...pada mereka yang berusia 50 tahun ke atas adalah sebanyak 95%. Mm -hmm. Dan juga kalau katakan... 8 daripada 10 kematian di US adalah daripada mereka yang berusia 65 tahun ke atas. Dan juga tadi kita ada tengok juga infografik yang Selamat Pagi Malaysia keluarkan yang mana kita tengok pengurusan jenazah. Kita tengok kumpulan pengurusan jenazah tu banyak dalam kalangan mereka yang berusia 40 tahun ke atas. Di mana kita sedar bahawa kalau katakan kita semakin berumur, bila kita kena COVID-19 ini, kita mungkin berakhir dengan kematian berbanding dengan orang-orang muda yang berusia 30 tahun ke bawah ini. Dan juga kita kena faham vaksin didahulukan untuk mereka ini kerana ianya memang berkesan dan selamat. Hmm. Kajian klinikal terhadap vaksin bukan hanya dijalankan kepada orang-orang muda, tidak. Bila kita buat kajian klinikal kita masukkan semua peringkat umur, kita masukkan juga mereka berusia 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun dan pada kajian itu memang telah terbukti bahawa ianya selamat dan kesan sampingan yang ringan itu uh, sama pada semua peringkat uh, apa tu sama pada semua peringkat umur. In fact, ada data yang terbaru menunjukkan bahawa kesan sampingan vaksin adalah lebih rendah pada mereka yang lebih ber berusia. Hmm. hmm Okey, baik. Jadi ini sebenarnya info fakta yang perlu kita kongsi kepada semua. Cuma hmm. um, malangnya ada juga dengan bukan dalam kalangan um, warga emas warga mah satu perkara. Mereka ada pendirian tersendiri dan yang muda ni pun kadang-kadang dia tak mau bantu pun hmm. um, apa warga emas yang rasa keliru dengan penyampaian hmm. maklumat yang diberi Betul? sebab sebab ayang ah, yang muda ni pun kadang-kadang dia pun ada mempunyai kepercayaan dia sendiri macam mana kita nak membetulkan situasi ini okey baik hak untuk membuat uh, apa tu pilihan dalam satu rawatan ataupun mengambil pencegahan contohnya vaksin ini adalah hak individu tersendiri uh -huh. saya nak kongsikan satu cerita di mana ada anak-anak uh, yang tidak bertanggungjawab yang membuat keputusan untuk ibu bapa mereka hmm. sebab mak ayah kita ni ramai yang tak reti nak daftar macam ya. mana nak daftar vaksinasi so anak sebab dia rasa vaksin tu tak selamat dia deny dia berlaku zalim lah kiranya sebabnya dia deny apa tu peluang mak ayah untuk mendaftar vaksinasi sebab dia rasa vaksin tu tak selamat so ya. ini adalah tidak adil untuk mak ayah kita jadi apa yang JKJV akan buat adalah JKJV akan pergi outreach kepada golongan-golongan yang terutama berada di kampung ini golongan-golongan yang uh, vulnerable kita panggil supaya mereka mendapat kesedaran diri sendiri terutama kalau mereka ada anak-anak yang tidak mahu mendaftarkan. Hmm. Sebagaimana yang saya selalu cakap kepada uh, orang ramai bahawa setiap orang ada peranan masing-masing untuk di apa uh, tu untuk dijalankan. Frontliners kena buat screening, kena bagi vaksin. Policymaker kena buat polisi yang sesuai untuk keadaan semasa. Tetapi sebagai public ni selain daripada pematuhan kepada SOP, kita kena juga jadi ejen yang menyebarkan benda-benda yang betul. Kita kena sampaikan maklumat yang betul kepada mak ayah kita. Let's say kalau katakan dalam grup WhatsApp tu kita nampak maklumat-maklumat uh, yang kita rasa macam salah, walaupun kita tak reti kita nak balas balik maklumat itu tapi tolong beritahu mesej yang singkat singkat saja just cakap tolong pastikan uh, maklumat ini sahih dahulu baru nak kongsi okay. tolong uh, follow page-page uh, yang memang berautoriti sebab apa kita tak nak ibu bapa kita salah faham kita tak nak kawan-kawan kita salah faham dan deny peluang ibu bapa mereka untuk mendapatkan vaksin ok, okay. Uh, memang kita sudah maklum program imunisasi Covid-19 kebangsaan ini adalah bersifat sukarela makanya terpulang kepada individu ingin mengambil ataupun tidak tetapi apabila kerajaan Saudi mula untuk melaksanakan peraturan, mereka yang menunaikan umrah ataupun haji, mm -hmm. mesti melengkapkan vaksin COVID-19 termasuk dengan vaksin-vaksin lain seperti pneumococcal, meningitis dan juga influenza. Mm -hmm. Maka ia memberi satu sentimen kepada mungkin warga emas ini, bahawasanya untuk menunaikan um, kita kata um, um, haji dan juga umrah tersebut perlu untuk melengkapkan vaksin. Jadi adakah perkara seperti kewajipan seperti ini dirasakan boleh membantu untuk meningkatkan kadar peratusan pendaftaran vaksin. Ya, saya saya yakin bahawa dengan kewajipan sebegini akan meningkatkan penerimaan dan keyakinan kepada vaksin itu sendirilah. Hmm. Tetapi kita lihat daripada dua sudutlah. Satu sudut adalah daripada usaha kerajaan Arab Saudi sendiri untuk melindungi jemaah-jemaah haji dan juga mereka yang berada hmm. di dalam negara mereka. Hmm. Kedua adalah macam saya cakap tadi untuk meningkatkan keyakinan untuk lebih kurang macam nak push orang ramai supaya ambil vaksin itu. Sebab apa? Kalau katakan vaksin ini tujuan dia adalah untuk mencegah hmm. dan pencegahan itu selalunya akan lebih baik daripada merawat. Hmm. Bila katakan kita kena COVID-19 kita berusia, kita akan end up dengan ICU. Kita mungkin akan end up dengan kematian. Ini akan merugikan negara dalam pelbagai faktor. Kita akan kehilangan sumber insan. Kita akan kehilangan banyak perbelanjaan. Jadi, pencegahan itu jauh lebih murah dan jauh lebih berkesan sebenarnya. Dan kita insyaAllah akan berakhir. Pandemik ini satu hari nanti akan berakhir. Cuma kita tak tahu bila dia akan berakhir dan kita tak tahu kadar kematian berapa banyak. Jadi, untuk mengurangkan kadar kematian ini, kita kena pastikan golongan-golongan yang vulnerable ini seperti ibu bapa kita, orang-orang tua ini ini, mereka yang berpenyakit kronik ini perlu divaksinkan secepat mungkin mm -hmm. tak kisahlah sama ada mereka nak pergi haji atau tidak jadi orang kena juga divaksinkan betul penting untuk divaksinkan mm. okey um, kita nak mengubah pandangan masyarakat eh pertama sekali ni adalah mungkin bagi setengah anak-anak ni yang tak nak, dia takut nak ambil tanggungjawab itu contohnya dia macam terlesih dia what if gitu kan kalau dia bagi hmm. didaftarkan kalau apa-apa jadi pada mak dia yang berisiko tinggi ni hmm. Dia akan salahkan diri sendiri. Okey. Jadi bagaimana kita untuk mengubah bahawasanya um, vaksinasi ini sebenarnya merupakan jalan yang terbaik untuk kita melindungi ibu bapa kita, warga emas ini. Baik. Okey. Uh, saya ambil satu contoh lah. contohnya uh, pada pukul 12 tengah hari ni kita akan buka pendaftaran untuk vaksin AstraZeneca ya mm -hmm. vaksin AstraZeneca ni ada satu kontroversi yang mana dikatakan berlaku uh, lap ada laporan berlaku pembekuan darah mm -hmm. blood clots yang mana berakhir dengan kematian mm -hmm. tetapi insiden blood clots ini adalah sangat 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 rendah mm -hmm. berlaku sebanyak empat kes dalam 1 juta suntikan mm -hmm. di mana kalau dibandingkan dengan kalau katakan kita kena covid dalam 1 juta orang yang kena COVID ada 165000 orang yang akan kena blood clot kita bayangkan satu am um, tu adalah 0.0004 satu lagi adalah 16.5%. Mm -hmm. So of course risiko kalau kena covid tu jauh lebih tinggi daripada risiko kalau katakan kena uh, divaksinkan itu. Mm -hmm. Dan setakat ini Malaysia sendiri telah memberikan sebanyak 268000 dos kepada orang muda sejak uh, fasa pertama uh, vaksin Sukarela AstraZeneca itu mm -hmm. setakat ini masih belum ada lagi report berkaitan dengan darah beku. Dan juga apabila Hani bertanyakan saya tentang mm -hmm. apa yang kita nak yakinkan mm -hmm. saya nak yakinkan Khususnya kepada orang Islam, khususnya kepada orang Melayu, sebabnya banyak yang menolak ini adalah dalam kalangan bangsa kita sendiri. Ya. Kita pegang dengan konsep tawakal tawakal itu ada empat komponen. Yang pertama kita kena usaha dulu dan usaha kita itu perlu berdasarkan strategi. Strategi itu kita dah tengok sains telah membuktikan vaksin ini berkesan dan jauh lebih bermanfaat daripada risikonya. Yang ketiga kita doa. Tetapi orang selalu lupa yang keempat ni iaitu redha. Walaupun kita dah usaha, kita dah usaha dengan strategi, kita doa, tetapi kalau Allah dah tentukan bahawa kita ke vaksin pun kita kena juga, kita perlu redha dengan keputusan Allah itu kerana itu adalah takdir dan qada kita. Hmm. Tapi bukan bermakna redha ni terletak last sekali bukan bermakna kita tak usaha dulu bukan hmm. bermakna kita tak belajar dulu bukan bermakna kita tak doa kita buat semua tu baru kita redoh. okey hmm. uh, doktor mungkin uh, adakah doktor bersetuju sekiranya saya membuat kenyataan untuk kita membuat perbandingan dalam kaedah perubatan akan diterjemahkan ataupun diberikan pertimbangan manfaat melebihi daripada keburukan hmm. ataupun manfaat melebihi daripada uh, apakah keburukan yang akan dibawa hasil daripada kaedah perubatan itu contohnya uh, ubat tahan sakit sendiri pun boleh membawa kesan alergi ataupun Betul. boleh membawa kesan daripada tubuh badan. Uh, ubat uh, untuk sel pun boleh membawa kesan. Malah ubat batuk sendiri pun boleh membawa kesan ya. kalau diambil dengan cara yang tidak betul atau perlu pilihan. Jadi dalam konsep vaksin ini adalah konsep yang sama. Pakar-pakar uh, perubatan, NPRA sudah mengira uh, manfaatnya adalah melebihi daripada keburukan yang akan dibawa oleh vaksin. Betul. Hmm. NPRA memang terkenal uh, di seluruh dunia bahawa ada salah satu badan yang amat ketat dalam uh, memberi kelulusan kepada ubat-ubatan dan vaksin hmm. yang ingin digunakan. Sebab apa? Kita lihat NPRA akan hmm. mengkaji kertas-kertas uh, kajian daripada luar negara dia akan mengkaji juga uh, bagaimana data pemberian vaksin di luar negara selepas kita yakin dengan uh, penggunaan satu vaksin itu dari segi keberkesanan dan keselamatannya, barulah NPRA akan memberikan kelulusan setakat ini yang dah diberi kelulusan adalah Pfizer-BioNTech, uh, Sinovac dan juga AstraZeneca. Ketiga-tiga ini telah ada kajian yang ekstensif di luar negara dan juga di dalam negara di mana NPRA meneliti kertas kajian dan insyaAllah ia terbukti selamat dan berkesan malah ia diutamakan kepada golongan-golongan yang berusia dan juga yang berisiko ada penyakit lain seperti sakit jantung, kencing manis dan di Malaysia ini kalau kita dengar dietitian kita sebelum ni kita cakap tadi apa tu kita banyak penyakit tiga serangkai, empat serangkai ada yang lima serangkai sekali. So bila kita berumur sinonim bahawa kita akan ada banyak penyakit, penyakit jantung, buah pinggang dan sebagainya. So mereka ini bukan saja sebab faktor umur tetapi faktor penyakit-penyakit yang mereka ada tu. Kalau tak percaya cuba tengok data KKM setiap hari dekat Facebook KKM. Kematian tu kalau tengok boleh tengok umur dia, 50 tahun ke atas, kalau yang muda pun ada kencing manis, ada darah tinggi. Sebab itu mereka ini perlu divaksinkan. Ya. Hmm, Okey, sangat penting untuk divaksinkan. Dan uh, dalam masa yang sama juga, um, kita nak tahu eh, bagi warga emas yang pada waktu ini mungkin sebelum kita berbicara dan berikan input kepada anda, mempunyai pandangan berbeza tapi sekarang ini rasa nak bertegas. Boleh beritahu pada anak-anak tolong daftarkan dengan segera untuk um, AstraZeneca pada 12.30 hari ini eh, ya, dibuka dan ketahuilah ketahui lah bahawasanya seperti mana sebelum ini yang pertama Pertama, memangnya um, kata impaknya cukup baik sekali sebab lebih uh, dalam lebih kurang dua jam lebih dah habis dah orang mendasarkan diri. Cuma Betul. kekesalan kita adalah yang di saat akhir yang tiba-tiba tarik diri itu. Betul. Uh, jadi ini antara perkara yang um, kita supaya kita tak nak kita kata ber, kata berbulat balik hati kita. Apa saranan yang ingin boleh doktor sampaikan okay. kepada semua? Nombor satu kalau katakan kita dah decide nak daftar pukul 12 ni, ada lebih kurang 1 jam 16 minit lagi, mm. ready dekat depan komputer, minta anak-anak ready depan komputer sebab cara pendaftaran ni setakat ni ada satu cara je iaitu mm. melalui website yeah. www.vaccinecovid.gov.my. Mm. So www.vaccinecovid.gov.my, daftar bermula pada pukul 12. Mm. Kalau waktu awal dulu kita ada 268,000 mm. uh, suntikan, tetapi mm. sekarang ni kita ada 1.3 2 juta dos yang akan diberikan kepada masyarakat kita ter uh, dibuka kepada 60 tahun ke atas dan mereka yang tinggal di kawasan-kawasan yang tentulah Selangor, Sarawak, uh, Kuala Lumpur, Pinang dan juga Johor. Johor. Yeah. So mereka ini diberi disebabkan kawasan situ uh, kes yang tinggi. Yeah. So kita nak lindungi mereka daripada terdedah. Jadi ibu bapa ataupun orang-orang yang berusia di luar sana kalau katakan dapat daftar sendiri tolong daftarkan sendiri. Kalau tak dapat minta anak-anak daftarkan. Sebab apa waktu kita buka tu mungkin dia akan cepat habis dan kalau katakan kita nak tunggu yang mysejastrel lain tu mungkin akan lebih lambatlah. Okey. Kalau orang sudah daftar, kalau dengar je berita-berita palsu daripada WhatsApp, kalau rasa tak pasti, buka balik uh, laman rasmi JKJAV, buka balik laman rasmi KKM atau cuba tanya doktor yang bertauliah. Jangan mudah percaya kepada mesej-mesej WhatsApp kerana kebanyakan masa itu adalah khabar angin sahaja. Yeah. Contohnya baru-baru ni dia ada kata ada satu uh, individu dia guna nama maktih. Dia kata jenis 30 orang, 40 orang dah meninggalkan. Itu semua memang tak betul. Memang tak ada berlaku pun sebenarnya. So, kepada individu yang menyebarkan maklumat palsu, ataupun kepada individu yang mengongsikan tanpa periksa kita Islam kita percaya kepada dosa dan pahala mm -hmm. mereka yang mengongsikan maklumat-maklumat ini tanpa periksa dahulu dan terbukti bahawa maklumat itu palsu dia akan kongsi juga dosa dia tu walaupun okay. dia dia tak tahu benda itu betul ke salah tapi dia kongsi tanpa periksa dosa sebagai pendusta itu dia akan dapat sendiri okey mm -hmm. uh, mungkin saya boleh gambarkan sebagai masyarakat kita bukan tidak tahu berita itu berita palsu tetapi uh, ada keinginan untuk menolak berita itu kerana mungkin lebih suka untuk mempercayai berita yang dianggap sebagai tidak disahkan berbanding dengan berita yang berulang-ulang kali disahkan mm -hmm. dan berita itu uh, mungkin lebih dekat di hati mereka contohnya uh, Pak Su ambil uh, bunga cengkih apa buisan ah, ah, bunga cengkih ah, ah. elok je tak ada apa-apa pun ah. uh, lepas itu dia kata jiran ni ambil ni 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 mereka lebih suka percaya pada berita yang bersifat setempat berita berita yang bersifat komuniti <laughs> jadi bagaimana kita nak membawa berita yang dikatakan uh, sahih ini di peringkat persekutuan ah. untuk diasimilasikan dalam cakap-cakap setempat ataupun cakap-cakap berita-berita berbentuk komuniti. Betul. Sebab itu saya amat menggalakkan kepada mereka yang telah divaksinkan untuk tampil ke hadapan untuk cakap saya dah vaksin, saya okey. Hmm. Kita tengok Tun Mahathir dah ambil vaksin. PM, hmm. kita, uh, PM kita pun dah ambil uh, vaksin pun okey juga kan. Hmm. So kita ambil contoh-contoh mereka ini sebab mereka dah dapat vaksin dan okey. Malah untuk vaksin AstraZeneca ni uh, Perdana Menteri Thailand dah ambil umur dia 67 tahun. Hmm. Uh, Presiden Taiwan dah ambil umur dia 66 8 tahun. So mereka ini golongan yang berusia yang mana orang berusia ni takut sangat ambil vaksin takut kematian tapi sebenarnya dah ramai golongan yang berusia ambil vaksin ini. Jadi tolong siapa saja yang dah ambil vaksin tolong tampil ke hadapan ataupun ada anak-anak yang mana ibu bapa mereka yang dah ambil vaksin dan alhamdulillah selamat tak ada masalah tolong juga kongsikan cerita sebab cerita-cerita ini yang kita nak dengar bukan cerita-cerita kematian yang tak terbukti pun disebabkan oleh vaksin dan sebenarnya kematian tu tak berlaku pun sebenarnya it's just a rumours it's just satu kabar angin yeah. hmm itulah kita tak boleh percaya kadang-kadang video yang kita terima contohnya ya durasinya lebih kurang satu minit setengah tapi yang dihantar tu 30 saat dipercaya 30 saat tu berbanding dengan 1 minit lebih tu yang yang cerita panjangnya. Tadi yeah. kalau kita tak berapa pasti janganlah kita mohon untuk jangan sebarkan fitnah dan uh, mencetuskan panik dalam kalangan masyarakat. Itu sangat-sangat penting untuk kita amalkan dalam situasi sekarang. Apa yang kita perlu dan kita misi kita, misi kita adalah untuk mem apa pun dapatkan sebanyak yang mungkin bagi mereka mendapatkan vaksinasi. Yeah. Okey, jadi ini dia pusat pemberian vaksin PPV untuk Azizanika 2.0, lokasi-lokasinya. Dan sekarang ini um, uh, untuk maklumat pada semua sekali lagi, anda boleh daftarkan diri untuk dapatkan AstraZeneca untuk warga emas 60 tahun ke atas yang sihat vaccinecovid.gov.my itu ruangannya untuk anda daftarkan diri pada pukul 12 tengah hari ini Okey. sedia satu mm. lagi tentang berita palsu ini sebenarnya saya ada banyak terbaca di media sosial mereka berkongsikan tentang amalan menggunakan tradisional ya. dan sebagainya bila uh, dibalas balik tentang oh itu tidak tidak sah ataupun itu palsu mm. jawapan mereka menyebarkannya adalah kalau rasa tak yakin tak payah buat kalau rasa buat. tak yakin uh, tak payah macam Dia minum air itu. jadi uh, mereka ni mempunyai strategi yang kadang-kadang menyebarkan berita bila orang nafikan semula mereka ada jawapan yang oh kalau tak yakin tak payah percaya jadi apakah kita berperang dengan sebenarnya satu peperangan yang maha dahsyat bukan sahaja mm -hmm. dengan pandemik Covid-19 tetapi peperangan untuk melihat golongan-golongan um, yang ...suka untuk uh, menghuruharakan keadaan Betul. dalam negara. Uh -huh. Golongan ini kita panggil sebagai anti-establishment. Ya. Yang mana dia bukan saja menolak uh, vaksin, dia malah menolak uh, rawatan hospital... ...dan percaya kepada rawatan-rawatan yang secara kononnya alami... Uh -huh. ...tapi sebenarnya tidak terbukti berkesan. Uh -huh. Saya nak kongsikan satu cerita sebenarnya. Um, cerita ini saya baca di Facebook oleh salah seorang follower saya lah. Hmm. Apa yang berlaku di kampung dia, ada seorang warga emas, seorang warga emas ini di dapati ada simptom-simptom jangkitan paru-paru, batuk, sesak nafas, demam dan sebagainya. Hmm. Yang mana uh, anak dia tak nak bawa ke hospital walaupun dia takut dan dia agak yakin bahawa ini adalah COVID. Hmm. Sebabnya alasan dia dia kata takut nanti kalau katakan dibawa ke hospital confirm covid tak boleh nak tengok nanti meninggal pun tak boleh nak tengok so dia cuba dengan cara alami kat rumah dia cubalah bagi uh, tak saya pun tak pasti bagi air kelapa ke apa mm -hmm. vitamin C ke habatus sauda ke bukan nak kata usaha tu salah tapi dia usaha tanpa menggunakan cara yang betul mm -hmm. end up akhirnya meninggal dibawa last minute meninggal kat hospital sebabnya doktor dah tak boleh nak buat apa-apa okay. so kita tak nak kita menggunakan cara yang salah. Kalau kita tengok konsep tawakal tadi, nombor dua adalah strategi. Kita strategi. usaha tapi dengan strategi yang betul. Penggunaan ubat tradisional, penggunaan air kelapa, penggunaan daun semambu ataupun ubat-ubat yang lain tidak terbukti untuk menghalang jangkitan COVID. Apa yang terbukti sekarang ni adalah apa yang kerajaan kita sarankan. Vaksinasi, penjarakan sosial dan datang hmm. saringan awal sekiranya kita ada gejala dan juga kontak kepada orang yang positif. Hmm. So, kalau katakan betul lah, katakan air kelapa ataupun bunga cengkih ataupun apa-apa saja tradisional itu berkesan, kerajaan kita akan guna. Sebab apa semua... Uh, kaedah pencegahan ini semua menggunakan belanja yang besar. Hmm. Kalau katakan ada kaedah lebih murah, kerajaan ini kita akan gunakan. Hmm. Okay. Ya, betul. Hmm. Kalau ada kaedah tradisional tu boleh menghapuskan COVID-19 dah lama kita gunakan hmm. juga. Tapi sekarang ini kita adalah menggunakan vaksinasi dan kalau belum mendapatkan vaksinasi, vaksin kita sekarang adalah untuk kita menjaga SOP. Penting sangat sebenarnya sebab sekarang ni tidak ada lagi menunjukkan gejala. Tahu-tahu je dah positif. Betul. Hmm. Ini sangat penting sebenarnya untuk kita uh, seringat dan kita jadi ingatkan kepada semua kalau tak ada urusan penting, mohon untuk tidak keluar seunang-unangnya. Hmm. Okey, di um, penghujung ini, um, apa saranan paling penting sekali ingin disampaikan kepada semua seluruh rakyat Malaysia yang sedang menonton kita pada pagi? Baik. Satu hari nanti kita akan melangkah keluar daripada pandemik COVID-19 ini. Hmm. Walaupun kita tak sure mungkin akhir tahun ini, mungkin tahun depan atau mungkin 2023, kita tak pasti Alhamdulillah. lagi. Alhamdulillah. Ya. Sebabnya pelbagai cabaran akan datang, tetapi cabaran itu sentiasa akan datang penyelesaiannya hmm. Hmm. So vaksinasi adalah satu penyelesaian. Bukan vaksinasi sahaja, masalah malah uh, pematuhan kepada SOP, pematuhan kepada uh, langkah-langkah pencegahan COVID-19 ini. Hmm. Setiap orang ada peranan masing-masing. So kalau katakan frontliners bekerja uh, di baris hadapan kalau katakan media menyebarkan maklumat yang betul, kalau katakan politician dan polisi mereka uh, bekerjasama untuk cari polisi terbaik untuk menghadapi pandemik ini, sebagai orang awam kita pun ada peranan, peranan kita adalah untuk patuh kepada SOP hmm. daftar untuk vaksinasi dan tolong sebarkan maklumat yang betul dan tolong yakinkan ibu bapa kita, golongan-golongan yang berisiko ini untuk dapatkan vaksin sebab apa, memang kita akan berakhir, memang pandemik ini akan berakhir, tapi kita nak tengok ia berakhir dengan banyak kematian ataupun kematian yang rendah. Kita nak tengok kita berjaya melawan COVID-19 ini dalam masa, jangka masa yang pendek ataupun jangka masa yang panjang. Okay. Dan bila berakhir nanti, kita nak tengok diri kita diingati sebagai orang yang memberi kerjasama atau orang yang mengkhianati bangsa dan negara kita sendiri dengan menyebarkan maklumat yang tak betul. Okey, mm -hmm. insyaAllah kalau boleh kita jadikan negara-negara yang sudah bebas daripada pandemik COVID-19 seperti New Zealand dan juga ada beberapa negara di Eropah juga mm -hmm. yang sudah pun mula, tidak boleh memakai uh, pelutup muka juga mm -hmm. jadi sebagai motivasi untuk Betul. kita menjadi seperti mereka dan juga untuk kita berusaha keras untuk menjadi seperti mereka bebas daripada yeah. pandemik Covid-19 juga. Terima kasih diucapkan mm. kepada Dr. Amirul Amza, Esko perancangan strategik Kampen vaksinasi, vaksinasi Medical Mythbusters mm. Malaysia. Terima kasih Kena bersama dengan kami untuk bercakap lebih lanjut tentang vaksinasi warga emas. Ingat pukul 12:30 nanti kita akan buka pendaftaran untuk vaksinasi bagi jenama AstraZeneca untuk golongan yang berusia 60 tahun ke atas. Mm -mm. Okey.